你别一个 bridge bridge 中下啦啊是你的蛋 Hello Jerry Felicia Hello Jerry Bang ni Bang kisah sini Di war War shala Hari ni di karmentah sendiri sendiri dan nyom dan hak jujur dan nyom dan hak mentah sendi sendi kencak ada badan nyom yang beri uras pun beri rumah sengain bahag baik sini sepong jalan kum ni sebuah jalan nak terpeng Miss Moral, Peter Miss Moral, huh? Yes, your student. Yes, you are student. Oh. Oh. Wah, kau nali. Nggak tanya ni. Oh, pergi yo Taiwan. Sini. Tu siapa ni? Am dan sini tu wah. Di sini sah. Kau yang mana mentar? Oh kan. Kau keren, kau keren. Dari tim Miss Merang. Hai, kum no. Aduh, jadi saya ada apa poin sekman. Lele memang buat penkiatan. Buat penkiat rekomend penting lebih kena isu. Ani dogi, yo, kedek. Ini nenek najis segel kini nak. Dogi pogi pogi pogi. Apa ni tu? Tu apa ni? Hah? Itu ten house. Itu keburu kisah ten house. Aksa. Baik, oh iya, danzil kamnang. Danzil kamnang lah. Baik, kau jaga ke umur. Baik ni siapa yang dengan lekai? Sungai nanti, akhir pada. Oh,
Sampai jumpa.